Nurin tanya, "Dok, tanya kalau lepas sunat boleh kena air tak?" Ada yang kata tak boleh kena air. Boleh, tak ada masalah. Kalau saya, kita tak ada masalah untuk kena air atau tidak. Sebab selalunya apa yang saya buatlah, selepas sunat tu kita akan balut. Kita akan balut kawasan luka. Kawasan luka tu dibalut untuk 24 jam. Lepas 24 jam, luka sunat tu boleh di lepas tu balutan tu boleh dibuka. Bila dibuka, bila dah buka boleh mandi macam biasa. Mandi macam biasa, cuci macam biasa, tak perlu pantang mandi. Selalunya first 24 hour dalam 24 jam pertama tu sahaja yang kita cakap lap sajalah badan. Lepas 24 jam, lepas dia punya balutan tu sudah boleh buka, dah boleh cuci, dah boleh mandi, tak ada masalah untuk kenakan air pada kawasan luka. Cuma bila lepas mandi tu nak cepat-cepat kena kasi kering. Bila dah kasi kering, kita cuci, yang ini cecair pencuci. Selalunya saya bagi klorhexidin lah. Terbalik. Yang ini cecair pencuci klorhexidin lepas mandi untuk gunakan kapas, ambil kapas, cuci, kenakan dengan air tu. So, kenakan dengan itu klorhexidin dan kita cuci dia punya luka. Okey? Bila dah kena cuci dengan luka, kita ambil tisu bersih, kasi kelap, baru kita sapu ubat krim. Krim ni lah krim antibiotik. Tak boleh, tak jadi masalah untuk kena air.